Saya Didi Kang. Saya dari Bukit Bertajam, Pulau Pinang. Okey, saya hari ini saya nak buat satu testimoni tentang Lactoberry. Pengalaman saya menggunakan Lactoberry. Okey. Sebelum ini saya ada gunakan Lactoberry, tapi bilangan session sikit sajalah, satu ataupun dua. Dan saya ada satu masalah. Masalah saya apabila saya silap makan, contohnya makanan yang goreng ataupun kacang, maka saya akan batuk. Apabila saya batuk, batuk tu akan berpanjangan, dia tak akan berhenti. Dia takkan sehari dua, seminggu dua. Dia biasanya makan bulan. Kemudian pada tahun 2010, saya terpaksa, saya batuk sehingga kadang-kadang terkencing. So, tahun 2010, saya disyurkan ke hospital. Okay. Dan doktor mengesyaki saya dapat TB lah, sebab kerana batuk tu dia kering lah. Dia tidak ada kahak daripada kahak. Jadi saya pun apabila saya sentiasa menyertai testimoni, ada yang kata jumlahnya tidak mencukupi. Jadi saya cuba 15 session. 15 session dan saya ulang 2-3 kali, maka saya dapati batuk saya dah hilang. Okey, sehingga tahun 2021 batuk saya ada tapi tidaklah berpanjangan. Sehingga tahun 2020 saya tidak ada batuk langsung. Jadi ini menunjukkan Lactoberry ini sesuai dengan saya, dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada syarikat Syahok kerana telah memberikan produk yang begitu mujarab untuk selesaikan masalah batuk saya. Sekian, terima kasih.